bajunya pendek, tambah jarang. Kita mengganggu siaran ini. Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar berkenan menerima mengadap Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Han Maidin PC dan Dato' Bandar Majlis Bandaraya Pasir Gudang MBPG, Dato' Asman Shah Abdul Rahman di Pejabat Mados, Istana Bukit Pelangi, Johor Bahru hari ini. Pada pertemuan itu, Dato' Ayub mempersembahkan serahan 5 motosikal baharu jenis Yamaha FJR 1300P sebagai kegunaan polis pengiring Baginda Tuanku Sultan. Pada tahun 2010, Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar berkenan mengurniakan 11 kereta dan 8 motosikal berkuasa besar bernilai RM5.5 juta kepada pasukan PDRM. Sejumlah 8 motosikal Harley Davidson itu dikurniakan Baginda untuk kegunaan Ibu Pejabat Polis Kontinjen Johor dan digunakan sebagai kenderaan pengiring Sultan Ibrahim dan keluarga Diraja Johor.